Hai, apa khabar? Ingin menjadikan diri anda lebih cantik dan seksi? Cubalah suplemen Pink Lady Body Perfection yang sangat popular sekarang ini. Inilah kelebihan makanan tambahan Pink Lady Body Perfection. Menegangkan dan menambah saiz cup payudara anda. Menjadikan payudara lebih gebu dan menambah susu badan bagi yang bersalin. Merapatkan kembali Miss V anda. Mengurangkan keputihan, sengugut dan melambatkan menopause. Menstabilkan hormon dan menghilangkan mood swing. Menjadikan kulit lebih halus dan licin. Mengurangkan jerawat, jeragat dan kulit kusam. Mengurangkan rambut gugur dan melebatkan rambut kembali. Mendapatkan berat badan yang ideal untuk anda. Kelebihan lain antaranya memantapkan punggung, melancarkan perjalanan darah, meningkatkan libido atau syahwat perempuan, mencegah osteoporosis iaitu tulang rapuh, mengurangkan stres dengan menstabilkan hormon. Pink Lady Body Perfection mempunyai sijil halal dari JAKIM. Ia juga mempunyai sijil KKM iaitu sijil dari Kementerian Kesihatan Malaysia. Ramuan di dalam Pink Lady Body Perfection datang dari alam semula jadi seperti fenugreek atau halba, Mexican wild yam, oat grass, Pacific kelp, Puraria mirifica, Aleppo oak atau manjakani. Dapatkan maklumat lanjut atau buat tempahan Pink Lady Body Perfection yang original di laman web yang tertera di skrin anda. Terima kasih.